Okay guys, hari ni kita unboxing kotak GT eh. Kotak GT. Tapi dalam kita tak tahu lagi. Ini pun barang sama daripada Southern BMX Wat Tong. Okay, barang kita guna JNT lah. JNT ni mudah kan kita orang. Jadi kotak GT Atau semalam tu, sebab tu kita memang rapat dengan JNT ni. Mat, mana owner dia, Mat? Owner dia mana? Tok. Kita nak suruh owner dia buka ni. Tok. Tok eh. Tok Moh, mana owner dia? Bagi pisau. Bagi pisau. Pisau ni pisau ni banyak jasa ni. Semua-semua free ni guna pisau ni je. Ni nampak ni. Eh, tu. Mana owner dia tu? Owner dia. Okey, kita buka. Kita buka. Kita tengok ni. Apa? Kita kasih owner lah buka. Hai. Tengok pada owner dah tahu dah. Mana hok tinggi mana? Alright. Ha. Kena ni. Okay. Kita nak tengok barang dia. Alright, handlebar. Oh, handlebar dia tak cabut brake, cabut handle saja. Sit ni. Buka. Buka tolong kak. Sit ni. Ai, tak kena ni. Sit dia. WTP. WTP ya. Okay, tayar, buka plastik. On dah buka. Tak salah buka. Ha, okay, dah ada kemudahan. Ini okay, kali ni kita ambil yang Wat Tong basikal street lagi. Maknanya Kuantan ramai pakai street. Ni, tayar dia ni. Ya Allah, tayar fuck dah. Tayar dah dah. Tengok pada owner tu. Ha, kat sia. Okay, kenapa pergi? Wow. Apa ni? Basikal apa ni? BMX street jenis apa ni? Ini apa ni? Pedal, okay. Pedal pack, letak je. Okay, kita tengok ni. Ni, with the people. Hari tu kita ambil GT dengan Wat Tong. Kali ni kita ambil with the people. Tapi Wat Tong masih dia. Siapa nak cari basikal street, boleh cari Wat Tong lah. Mana minta tolong senyum sikit. Okay, ni basikal ni. Use lah. Basikal ni use. Kita ambil dia Wat Tong. Okay, ni nama dia ni. Ini tahun 2016 eh. Basikal ni tahun 2016, reason. Tahun 2016. Okay, sekarang kita nak pasang. Okay, boleh buka semua plastik, kita pasang. Ni, biasa lah. Tak mahu kita tukar pasang lah. Okay, barang. Ni, handlebar with the people. Reason je. Tahun 2016. Okay, frame. Reason juga, with the people. Tayar, fork. Pedal ni nama dia apa? Sok plus. Sok plus. Okay. Dia pakai stem dia ni. Ni nama stem ni. Ada nama ni. Nampak pula. Ben. Ben. Okay. Itu nama dia. Okay. Sekarang kita nak pasang. Nampak. Okay guys, dah siap pasang. Ha. Ni we the people. Brand reason. Stand Bennett. Ben. Tayar kat pedal sat plus salt plus pedal. Ada 11 rim pun
Salt plus. Okay. Sit with the people, WTP. Okay. Kedebar pun, kedebar pun with the people. Okay, dah siap guys. Okay, kita nak dengar macam kasar je bunyi ni. Kasar ni. Okay. Ni mana dia. Yeah. Yeah. Okay guys. Bye-bye. Bye.